secara dia untuk menyakitin dan secara dia buat kapeman. Halo guys, kita jangan lupa like dan subscribe sebelum nonton ini ya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, so hari ini saya nak sharekan kepada anda semua bagaimana cara untuk kita deposit duit kita dalam Bursa Malaysia menggunakan broker Melaka Security, so M Plus Online. So anda kena ada account CDS dulu, baru anda boleh login macam saya login ni. So siapa yang dah ada, saya gunakan perdagangan Bursa Malaysia saya menggunakan broker M Plus. So siapa yang dah ada boleh login terus. So cara dia, okay, login. Okay, sekejap. Alright, sekarang pukul 2.47. So market hijau eh. Okay, so cara dia untuk kita, ni dah setting dah ni. Okay, ni saya dah setting. Right, so cara dia buat kad payment, deposit. Right, okay, kad deposit. Okay, manual. Kau boleh FPX lah, direct. Okay, okay, FPX. Ni, okay, ni amount yang ada. So masukkan berapa amount yang anda masukkan. Right, so submit. Okay, tekan dulu. Okay, payment terus RM5,000. Okay, siapa yang guna bank lain boleh pergi ke bank lain lah. Right, so kejap lagi saya bagi nombor account M Plus ni untuk yang semua bank lah, masih ada senarai dia. Okay, tunggu je. Okay, so paper kita RM5,000. Okay, tunggu KAC sampai ke handphone. Okay, KAC dah sampai. Okay, submit. Okay, dah sukses. Right, so kita pergi kat continue with transaction. Tunggu sekejap eh. Seventy years later. Alright, kepada rakan-rakan yang berminat untuk buka akaun CDS, iaitu akaun Central Depository System, iaitu akaun untuk anda mulakan pelaburan di Bursa Malaysia. So anda boleh contact nombor broker dekat link description yang telah saya letakkan ni. Anda boleh contact mereka, tanya bagaimana untuk buka akaun ni. So untuk warga negara boleh, dan bukan warga negara pun boleh buka akaun tersebut. Jadi rakan-rakan yang zero knowledge, yang tak tahu nak beli saham lebih lanjut lagi, saya ada satu program khusus untuk newbie saham. So anda boleh join program KSM, iaitu program Kickstart Saham Mastery. Program ni khusus untuk newbie saham yang zero knowledge tentang saham. So anda boleh join program ni dengan tekan link dekat description juga. So ataupun anda boleh contact nombor ni untuk info lebih lanjut. Okay, jom sambung tengok video. Okay, so dia akan keluar macam ni. Payment success dah, proses. Okay, dia dah success. Okay, kita balik pada dekat page kita tadi. Okay, deposit. Okay, kita tunggu.
So kita boleh tengok nanti dekat kita punya my account. Dekat my account ni. So anda boleh tengok dekat account summary. Okay, account summary. Okay, ni dah masuk dah. Okay. 5,000. Right. So kita dah boleh trade. So macam tu cara untuk deposit di dalam account CDS M Plus. Okay. So ada beberapa counter yang dalam perkhidmatan saya. So saya akan buat live trade nanti kepada anda menggunakan modal yang kita ada ni. Macam mana kita buat keuntungan dan kita jaga money management kita dan risiko yang kita ada. Okay. So kira anda suka dengan video macam ni, tekan button subscribe dan lonceng tu dan komen dekat ruang komen tu apakah video yang perlu saya lakukan lagi. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Saya Putra Nur Shalam. Bye-bye. So kita queue dekat sini. Kita nampak 2,500 ni lagi saya ni. So saya tak dapat lagi harga ni sebab saya terkena beratur. Kan, tadi ada 7 orang. So saya beratur dulu. So saya jadi orang ke-8.